بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين والصلاه والسلام على المبعوث رحمه للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه ومن والاه اما بعد muslimin dan muslimat para pelajar para penonton sekalian alhamdulillah pada hari ini 7 hari bulan 6 2021 kita masih meneruskan pengajian kita dalam kitab hikayatun fiqhiyatun hikayat fiqhiyah dalam siri ini kita akan dengar satu peristiwa kemesraan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabat. Bagaimana Nabi mendidik nak beri ilmu kepada sahabat dengan cara santai ataupun orang panggil secara tidak terlalu formal. Tajuk kisah kita ini ialah kisah Al-Khars. Dia panggil Khars dengan sad. ra sad. Khars Al-Thimar khars dengan makna kita buat apa ni penilaian berapa banyak buah ni berapa tan kita dapat berapa pikul kita dapat itu dia panggil khars asimar as baik sebelum kita bincang kepada hukum-hukum yang berkaitan lebih dulu kita bagi kepada uh, kisah riwayat yang ada dalam kitab kita ni. Kisah ini diriwayat oleh seorang sahabat nama dia Abi An Abi Humaid Abi Humaid As-Sa'idi dengan sin As-Sa'idi radhiyallahu anhu qala kata Abu Humaid ghazawna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam ghazwat Tabuk kami keluar bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi perang Tabuk. Pergi perang Tabuk. Tabuk ni jauh tuan-tuan, jarak dia sekarang. Sekarang ni zaman kita ni dia punya jarak 700 km dari Madinah. Madinah ke Tabuk 700 km dengan jalan lebuh raya sekarang. Hmm. Bayangkanlah zaman dulu. Jalan berliku-liku di celah-celah bukit. Peristiwa peperangan Tabuk ini berlaku pada bulan Rajab Bulan Rajab tahun 9 Hijrah Maknanya tahun lah dah tu ha, Tahun yang ke-9 dah tu Kemudian tahun 10 Nabi kita pergi Hajjatul Wada Tahun yang ke-11 Nabi kita wafat Penting tuan-tuan bila kita belajar sirah ni kita tengok dari sudut tahun Maknanya bila kata tahun mutakhir kalau ada hukum yang berbeza dengan yang awal-awal dulu, -awal maka yang akhir itu dia kira. Dia panggil ada nasih, ada mansuh, nasih, mansuh di dalam undang-undang Islam ini. Falamma ja'a wadi al-qura. Apabila kami sampai di satu tempat nama dia Wadi Al-Qurah. Di manakah Wadi Al-Qura ni? Tuan-tuan tengok Wadi Al-Qura ni dia kata duduk di antara Ta'imah dengan Khaibar. Dia masih lagi duduk di bawah uh, Governor Gubernur Madinah. Sekarang ni Wadi Al-Qura duduk di satu kawasan nama dia Al-Ula. Al-Ula sebelah dia tu Madain Saleh, bandar Nabi Saleh yang kosong, tak ada manusia setelah mereka sembelih unta Nabi Saleh dulu sampai hari ni pun orang tak duduk di Madain Saleh. Tapi sebelah dia tu Wadi Al-Qura ataupun nama dia Al-Ula, maka di sana ada bandar dan sekarang ni pun sudah ada hotel, sudah ada bandar lah. Yang penting pernah ana pergi di Wadi Al-Qura dulu dan kita bermalam di situ bersama dengan keluarga boleh kita pergi. Baik. Kita cerita Nabi, jangan cerita kita falamma jaa wadil qura bila kami sampai di tempat Wadil Qura dekat dengan Madain Saleh tuan-tuan lebih kurang dalam 400 km dari Madinah <coughs> sekitar itulah izam ra'atun fi hadiqatin laha nabi tengok seorang perempuan duduk dalam kebun hadiqah ni mana dalam kebun tamar dia Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam li ashabihi. Nabi beritahu kepada sahabat-sahabat yang ada bersama dengan Rasulullah. Nabi kata apa? Ukhrusu. Cuba kamu andaikan nilai pokok-pokok dalam kebun makcik ni berapa dia punya berapa gantang dia punya tamar biasanya pada jemaah sekalian khars ini berlaku setelah tama hampir masak mana tama salahul budu wa salahiha mana dalam bahasa hadis dia panggil sudah nampak kata, bahasa kita kat sudah tua ataupun mekar mana tama ni kalau kalau kita ambil sekarang pun kita letak di bawah boleh boleh masak itu dia panggil tama yang sudah masak <tuh> maka wa kharasa rasulullah sallallahu alaihi nabi bagi tahu pada sahabat ah kamu buat andayan berapa mu agak berapa kemudian nabi sendiri juga buat andayan wa kharasa rasulullah sallallahu alaihi salam asharata ausuq nabi kita kata pama ni dalam kebun makcik ni ada 10 ausuk. satu wasak. Ada situ nasa Sa so, ha, Satu wasa 60 gantang 60 gantang Mana Nabi anggar ada 100 wasa Berapa tan Kira lah 60 Kali 10 jadi 600 600 600, 600 dia punya sa so, 600 gantang itu yang Nabi kita buat andaian kepada tamah makcik ni. Nabi mau bagi tahu kepada makcik, Ahsi ma minha. puan, kami nak pergi lagi ni, lambat lagi. Nanti nanti balik, kita nak tahu berapa uh, buah yang dapat diberi dipetik daripada kebun yang ada ni. Nabi pergi. Hadis ini, Rawahu Al-Bukhari. Rawahu Al-Bukhari dan lain-lain lagi. Panjanglah hadis ni tuan-tuan kalau nak kira hadis ni kisah dia panjang. Cuma oleh kerana kita nak ambil tajuk ni je, kita pun tak cakap banyaklah kan. Tapi maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bagi tahu pada sahabat tadi, "Uko balik. Eh apa ni? kamu kira berapa? Kamu kira berapa?" Dan Nabi pesan kepada makij, "Tolong sukat." Sebab saya nak tahu betul tak betul anda yang saya sebanyak 10 wasap. apa ni 600 gantang. Semua yang yang ada dalam pokok ni. Baiklah, setelah selesai daripada daripada Nabi bercakap dengan makcik tu, Nabi kita pun pergi. Terus pergilah. Meneruskan perjalanan ke Tabuk. Falamma atayna Tabuk kata di Abu Hamid bila kami sampai ke Tabuk Nabi kita sallallahu alaihi wasallam beritahu kepada para sahabat ama inna sa tahubbul laila rihun shadidat malam ni akan ada berlaku tiupan angin yang kuat angin ribut akan berlaku di kawasan ni hati-hati semua fala yaquman ahadun jangan siapa bangun semua duduklah angin ni kuat Wa man kana ma'hu ba'irun falyaqilhu. Siapa dia bawa unta, ikat unta. Takut lari unta ni ataupun terbang unta. Ha, huh. sudah. Malam tu terjadi sungguh apa yang diberitahu oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada seorang sahabat ni macam tak tahulah emergency ke apa dia pergi bangun. Faqama rajulun. Bila dia bangun Fa'alqathu rih bijabali ta'i Ya Rab Angin pusing dia bawa ke bukit ta'i Jabal ta'i Allahu Akbar Jadi panjanglah ceritanya Hadis ni nanti kalau ada masa kita sambung Yang kita naknya Cerita khas At-Tamri ini, khas Cerita Tamar dia hmm. Maka uh, Bila Nabi pergi ke tabu Raja di Ailah Beri Hadiah kepada Nabi seekor bagal, nama dia Dul-Dul. Bagal ni macam dongki lah, Dul-Dul. Dalam buku Tahzibus Sirah, yang kita baca dulu, Sirah Imam Nawawi tulis tu, cerita bagal ni, Dul-Dul ni panjang umur dia. Bagal yang diberi kepada Nabi SAW. Baiklah, uh, bila Nabi selesai daripada berapa lama, lama duduk di lama juga bila dia balik-balik Nabi singgah semula di tempat makcik tadi Nabi kita SAW tanya dia kam ja'a hadiqatuki sampai di wadil qura Nabi kata mai kita pergi tempat makcik yang kita buat anda yang pokok buah tamar dia tadi bila pergi Nabi tanya berapa berapa gantang dapat buah qalat asharatu awsuk masya Allah sallallahu Betul seperti yang diandaikan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Baiklah para jemaah sekalian. Kemudian Nabi balik ke Madinah. Cerita panjang. Kita pergi kepada dilalatul hadis. Hadis ini menunjukkan kepada apa? Hadis ini nak tunjuk pada apa kepada kita? Hmm. Kata di para ulama dia kata sunniyatul kharsa. Kerja buat andaian ataupun penilaian ini adalah dibenarkan di dalam Islam, dibenarkan dalam Islam. Al khawsu di mana at takdir kita buat andaian agakkan mengikut pengalaman. Bukan semua orang boleh buat mengikut pengalaman. Pokok yang ada ni ha, pokok yang ada ni semua dalam kebun ni berapa agaknya berapa hutan berapa kilo kita dapat itu dia panggil sunni ya mana benda tu diterima baiklah para jemaah sekalian seperti biasa kita masuk kepada 10 isu yang dibincangkan dalam kitab ni yang pertama Abu Humaid As-Sa'idi Al-Ansari Al-Madani Abu Humaid ni nama dia Al-Munzir Abu tu biasalah Abu tu mana kunyah Gelaran dia Abu Humaid Sebab nama anak dia Humaid Biasanya macam tu Al-Ansari Dia tu orang Madinah orang ansar, al Ansar Al-Madani orang Madinah Ada yang mengatakan Nama dia Al-Munzir bin Sa'ad Ada yang mengatakan Abdul Rahman Nama dia Min Fuqaha il Madinah Salah seorang daripada Orang faqih Orang alim Madinah dia juga banyak meriwayat hadis. Ada riwayat dia dalam Bukhari Muslim, Filsahihaini dan lain-lain kitab. Dia mati di akhir khilafah Muawiyah. Maknanya matinya Abu Hamid ini di akhir uh, pemerintahan Muawiyah. Muawiyah mati pada bulan Rajak tahun 60. Muawiyah mati tahun 60. Jadi... Abu Humid mati di akhir pemerintahan Muawiyah. Ada kata permulaan uh, khilafah Yazid. Mana sekitar itulah juga umur dia pun. Tarikh mati dia pun. Hmm. Uh, kata di pengkaji terjamatuhu qalilatun. Sejarah riwayat hidup Abu Humid ini tidak banyak. Tidak macam Abu Hurairah, tidak macam Abu lain yang banyak riwayat, cerita-cerita yang kita dengar kan. Tapi Abu Humid ini tidak banyak riwayat. Terdapat kisah dia dalam kitab Siyar A'lamun Dumala Dalam kitab Al-Isabah Fitam Yidh Sahaba Dan kitab Al-Istia'ab Mana riwayat dia tidak banyak Radiyallahu anhu wa ardahu Yang pentingnya kita kenal dia ni seorang sahabat yang hebat Yang kedua Nabi kita Gaza Tanda Gaza yafzu bimakna Sara ila qawmin bi Itu mana Gaza Keluar menuju kepada suatu kaum untuk berdepan dengan mereka sama berdakwah sama ada mereka terima kita punya dakwah ataupun kita berperang mana kita pergi ke negeri dia itu makna itu makna ghazwah jamak dia ghazawat biasanya penulis kitab sirah akan menulis ghazwah Iaitulah bagi peperangan yang dihadiri oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ghazwat Badrin. Ghazwah Uhud. Ghazwah Tabuk. Maknanya peperangan yang Nabi kita pergi sendiri. Itu dia panggil ghazwah. Kalau Nabi tak ikut boleh jadi dia panggil sariyah. Selepas daripada orang lain pula dia panggil ma'arik, ma'rakah. Huruf waqa'i. Yang penting ghazwah ini satu nama eksklusif yang digunakan oleh ahli sirah untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baiklah. Banyaklah peperangan dalam dalam Islam yang besar sekali yang besarnya yang masyhur, Badar. Kemudian Uhud. Kemudian Ahzab, dan Ghaibar, Tabuk. Dan juga Nabi berperang di dalam Madinah dengan Yahudi Bani Qainuqa, Ghatafan, Bani Nadir dan Bani Quraizah itu di antara Bani-Bani lah. Baiklah para jemaah sekalian. Kemudian kalau kita pergi sebelah jauh ni pula Fathu Makkah, Perjanjian Hudaibiyah itu semua Ghazawat. Hunain ada belakang dalam dalam ilmu peperangan. Baik kita pergi kepada Madinah Tabuk. Tabuk halian. Halian mana Lani ni. Jarak dia berapa? Lebih kurang uh, 700 km. Kalau tuan duduk di Madinah naik kereta, naik teksi kita jalan dalam bandar ke dia tulis. Tabuk. Sabuk Umiyah. 700 km. Dia dalam perjalanan daripada Madinah ke Syam. Nak pergi ke Palestin kita akan lalu ke Tabuk di negeri Tabuk ni negeri yang elok dia punya munakh maknanya hawa udara dia baik dan comel tempat dia tu ada air ada pokok seperti dekat dengan sebab dia semasa sempadan dengan negeri Syam negeri Syria atau Jordan sempadan mana di sana sejuk jadi Tabuk pun dekat-dekat tu dah pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam qaryatun Tabuk ni satu ban, satu kampung yang tak ramai penduduk. Tidak disebut, tidak dikenali oleh orang. Orang orang berhenti di Tabuk ni tempat singgah je. Ya. Perjalanan nak pergi ke Syam. Wadi Al-Qura, Tabuk, Syam. Tapi oleh kerana Nabi pergi berperang di Tabuk, maka Tabuk menjadi salah satu daripada Ma'alim As-Sirah An-Nabawiyah. Mana ma'alim dia panggil tanda-tanda tempat sirah Nabi yang perlu kita kaji dan kita belajar. Hmm. Maka berlakunya peristiwa tabuk pada bulan Rajab tahun yang ke-9 hijrah. Yang keempat, Wadil Qura di mana? Wadil Qura ni satu tempat duduk di antara Madinah dengan Syam, di antara Taimak dengan Khaybar. Mana kita di Madinah kita pergi Khaibar dekat 200 km. Kemudian kita pergi pula ke, ke Wadi Al-Qura, ke Al-Ula 400, kemudian ke Taimak, kemudian ke Tabuk. Kenapa dinamakan Wadi Al-Qura? Lembah yang banyak perkampungan di situ sebab katanya li al-wadi min awwalihi ila akhiri qura manzuma. maknanya dia ada wadi maknanya air macam ada sungai lah Kan macam kita sini Sungai durian kan okay, Sungai itu Durian tak ada Sungai ada Mana wadi al-qura Maka tepi air ni Wadi ni Ada kampung perkampungan Yang tersusun Sepanjang wadi itu ha, Itu dipanggil Wadi al-qura Manzumatun bila ke Nabi ambil negeri ini, Wadi Al-Qura ini, Nabi ambil dia setelah selesai daripada uh, mengambil khaybar. Pada tahun yang ketujuh. Mula-mula Nabi kita ambil khaybar Kemudian Nabi langsung ke wadi Al-Qurah Jadi Nabi kita SAW dalam perjalanan ke Tabuk ini Nabi kita berhenti dua kali Dua kali semasa pergi Berhenti wadi Al-Qurah Itu yang sebab dia tanya khabar makcik tadi Dan waktu balik sekali lagi Nabi kita berhenti di wadi Al-Qurah Dia tanya pula makcik tadi Berapa kadar anggaran yang kami buat tu betul ke tidak? Alhamdulillah. Baik pada jemaah sekalian. Kita tengok kepada uh, dalam kitab sirah, dalam kitab hadis dan kitab fiqh, mereka ulama kita akan sebut al-hadiqah. Hadiqah, Hadiqah mana kebun. Ha'itta. Pagar, pagar kebun itu ha'itta. Al-Bustan Bustan pun kebun juga ha. Wal-Jannah Ada empat nama Apa beza dari sudut bahasa hmm. Apa beza Jadi ulama' lurah Ulama' pakar bahasa Cuba nak buat perbezaan Dia kata hadiqah Setiap bumi yang ada pokok Yang berbuah Syajara musmirun Dan ada pokok tamah dalam tu ini biasalah orang Arab ni kata ada pokok tamak tak ada lah pokok. Kan? Nah, maka dia kata itu nama hadikah. setiap bumi yang ada pokok yang berbuah dalamnya khasnya pokok tamak dan dia ada dinding. Ada tembok, pagar. Maka nama dia hadiqah. Maka banyak adalah hadiqah. Nabi kata marra bi hadiqati fulan. Nabi kita lalu dekat kebun fulan. Mana kebun ni ada pokok-pokok yang berbuah, ada tamak dan ada dinding. Yang kedua dia panggil haid. Haid ni khas untuk pokok tamar saja dan ada pagar. Itu dia panggil haid. Yang ketiga bustan. Bustan ni dia kata fiha nakhilun mutafarriqah. Ada pokok tamar dan di celah-celah pokok tu orang tanam sayur, tanam uh, jarjir. itu dia panggil nama dia bustan. Nama dia bustan. Uh, kalau tak ada bustan, dia balik kepada hadikah tadi. Pokok-pokok besar saja. Yang ni ada pokok tamar, pokok besar ada, ada sayuran. Celah-celah. Ha. Celah. Kemudian al-jannah. Oh, jannah ni lebih besar lah. Dia kata jannatin. Biasanya kalau kata jannah ni, pok ada pokok yang berbuah, ada tamar, ada anggur dan macam-macam. Maka nama dia jannah. Bukan syurga lah. Jannah dunia ni. Baiklah para jemaah sekalian. Ini dari sudut bahasa. Kita pergi kepada perkara yang keenam. Apa ketika Nabi kita sallallahu alaihi wasallam lalu ikut kebun uh, makcik tadi, Nabi kata ukhrusu. Oh, Cuba buat andaian, berapa berapa agaknya buah yang ada atas pokok taman. Kata di ulama hadis, arahan Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan arahan berbentuk uh, bidang tugas mana mu dikira zakat macam ni? Tak. Cuma Nabi suruh sahabat-sahabat lontarkan pandangan eh uh, mimbabi al-mudaabah. Mudaabah ni maknanya bab macam gurauan ataupun suka-suka uh, je. ya. Itu dipanggil mudaabah. Wa husun al-mawaddah wa tibil muasyarah. Ha nah, ini maknanya nabi kita buat macam ni supaya sahabat-sahabat masing-masing menunjukkan uh, kebolehan merapatkan kasih sayang dan baik pergaulan dalam perjalanan. Kita ni penat kan? Sambil kita rehat sini, awak kata, mu kata berapa? 10, ini 8, ini 6. Contohnya, lah, masing-masing keluarkan pandangan. Jadi bila Nabi kita berjalan jarak, jarak jauh, dia perlu kepada suka-suka, tenang-tenang, fukaha, tak boleh serius sentiasa kan? Maka Nabi kita ambil peluang di sini, uh, mengintihan uh, ataupun menguji bakat Nah, kalau kita bahasa kita betul dia kata menguji bakat apa makna menguji bakat siapa yang pandai buat penilaian eh kita ni kadang-kadang setiap orang tu dia ada pakar dia masing-masing, ada pakar orang ni mari tengok dia masuk yang melawak tengok kawasan oi oh, eh, kawasan ni boleh ambil tender no, banyak kayu balok kayu yang baik-baik contohlah kita kata, jangan sebut balok ni sensitif pula ini ini contoh. Ada orang masuk dalam kebun. <coughs> musim rambutan ke musim musim duku ke langsak dia masuk, dia masuk melawat tengok. Dia berani nak bayar, nak pajak dengan harga berapa? Contohnya, sebab sebab kepakaran dia beri tengok. Oh, buah ni banyak ni. Itu kepakaran. Sama juga dengan orang yang uh, pakar dalam bidang air. Dia pergi tengok kolam ke kawasan-kawasan oh dia kata sini banyak ikan ikan apa ada kawasan ni dia boleh boleh kenal ha, tapi jangan main cerita gurauan seorang ustaz tu dia pergi berdakwah tempat orang asli cuba-cubalah nak tangkap ikan dia pun panggil lah orang asli cik ada ikan ke sini hm. orang asli tu senyum cik kalau ada air mesti ada ikan oh kena ustaz tu kata ha, boleh pedoh main dengan kawan-kawan kita ni ha, jadi kita itu dia panggil mimbabil muda'abah. Nabi beri peruang supaya sahabat-sahabat ni menunjukkan dia punya ke kepandaian, keahlian. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sendiri menyatakan 10 wasak. Aku kata 10, mungkin sahabat lain dia tak sebut di sini berapa berapa orang yang melontarkan uh, melontarkan uh, apa ni uh, pandangan. Cuma dia sebut yang Nabi kata 10 je Abu Humid Dia tak mau nampak ada pertembungan Dia kata Abu Nabi kata 10, 10 lah kan Allahu Akbar Baik Hukum Al-Khars Khars ni maknanya Buat andaian tadi lah Andaian berapa banyak buah yang ada atas pokok ni Dalam bahasa dipanggil Hirzun wa takmin wa takdir Bizzan kita buat penilaian Andaian Anggaran Dengan cara zon Dengan cara Tidaklah yakin 100% Tapi ada zon Maknanya ada uh, Agakkan yang kuat Saya rasa dia dapat 5 tan Saya rasa dia dapat Sekian-sekian ha, Fayuqalu kharasan sekian, nakhla wal karm <tutup> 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 Maknanya kharasan Maknanya buat andaian Berapa buah ada di atas pokok ni Berapa buah ada atas pokok ni dan berapa zabib yang akan dapat dihasilkan daripada kebun anggur ini anggur ni buah dia lembek kan kita tak nak ambil yang tu kalau kita nak zakat esok kita akan ambil zabib anggur yang sudah kering baru dia kena zakat sebab anggur yang kering baru boleh di disimpan anggur yang yang basah mana boleh simpan kalau ada peti boleh lah kan maka Uh, sebab itu dia kata yang nabi kita buat andaian tadi kepada sahabat bukanlah pegawai zakat cuma nabi nak tengok nak lontarkan masing-masing menyampaikan Allahu akbar ha, jadi setiap orang boleh nabi kita sallallahu alaihi wasallam juga perlu kepada gurauan menenang para sahabat maka nabi kita sallallahu alaihi wasallam sahabat bagi tahu kepada sahabat uh, berapa dia punya andaian jadi kita boleh buat kita masuk dalam kebun ...kebun salak ke, kebun duku ke, kebun apa ni... ...buah longan, mata kucing ke, buah apa, kita buat boleh andai, buah apa ni... Ha. ...kita tak usah kata apa kan... ...baik, yang ke-8, kenapa Islam membenarkan khas... ...andai yang ni kenapa... Ha, ...ni ada hikmah, tanda tuan-tuan, hikmah dia ni... ...sebab menjadi kebiasaan manusia bila masak buah tamar yang baru ni mereka akan happy mereka akan makan suka boleh boleh orang panggil buah baru masak dan tetamu-tetamu uh, yang tak ada kebun singgah uh, berjalan ziarah ambil setangkai ambil satu tandan makan bismillah dan mungkin juga dia mereka juga ambil buah ni bagi hadiah kepada kawan-kawan uh, maka supaya tidak terabai hak orang pakai miskin tidak terabai hak baitul malil muslimin kan dan tidak menyusahkan tuan kebun maka dibenarkan apabila buah ni sudah hampir masak maka uh, ashabul al kharis orang yang buat andaian tadi dia mari cek tengok oh kebun ni uh, ah 200 gantang contohnya Kebun ni berapa pula? 500. Kebun ni ah dia, dia, dia berapa wasak dia dapat. Jadi bila sudah ada tulis kebun kita ni kita dapat kita andailah kita kata dapat 500 gantang. Jadi bebaslah tuan dia. Dia nak makan ke, dia nak hadiah ke, nak sedekah ke, dia nak jual ke, boleh sebab dia sudah bila habis buah nanti pegawai zakat akan datang ambil zakat berdasarkan kepada apa yang telah mereka andai tadi. Jadi tuan-tuan ni -tuan, tuan dia tak perlu susah-susahlah kena taruh, kena simpan, kena kena apa ni iyalah nak ai tak lihat tak boleh makan ni belum belum dikira lagi tak belum sukat lagi jadi haraj jadi masyakah. Alhamdulillah wa ma ja'ala alaikum dini min harajin. Allah Taala tak jadikan agama ni menyusahkan, maka diberi kelonggaran untuk mengadakan kharsun. Baik, yang kesembilan Hubungan dalam kemasyarakatan ini Iaitulah suatu perkara yang diambil berat oleh Islam Yang diambil berat oleh Islam Maka kita tahulah Bila masuk buah Jiran-jiran akan datang Orang-orang yang kita kenali Syekh-syekh ustaz kita Kita akan bawa pergi macam kat kita sini juga ada. Kadang-kadang orang datang depan tangga ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Tahun ni kita punya dokong. Masak Allah. Saya tu ustaz bawa. Orang ni bawa dia punya durian tangka panjang, kunyit, macam-macam beli berapa. Masih-masih ingat kepada siapa? Syekh-syekh, guru-guru, kawan-kawan. Maka, jadi kita di situlah para Islam mengambil muraat. mengambil kira se semua pihak ambil kira semua pihak maka dibenarkan bagi uh, kharis siapa kharis juru penilai kita panggil pegawai penilailah senang kita panggil pegawai penilai tadi bila dia datang dioko kita kata lebih kurang pada perkiraan dia 500 uh, gantang maka dia kena kurangkan sedikit untuk Uh, benda, uh, untuk perkara tadi. Mungkin ada yang buruk, ada tetamu datang. Jadi kita tak naklah menyusahkan tuan kebun sampai mereka yang dia bagi, bagi ke tetamu dia pun, dia bagi ke orang pun masuk dalam kira-kira juga. Jadi itu membebankan dia, menyusahkan dia. Maka dibenarkan sebagaimana dalam hadis Sahal bin Abi Hasmah, uh, diriwayatkan saya kata diriwayatkan sebab hadis ni sanad dia ulama kata dia kata iza kharastum fakhuzu wa da'us sulus bila kamu buat andaian tinggalkan sebahagiannya maknanya kita andaian semua buah banyak ni tapi akan ada susut uh, timbangan melalui mungkin buah buruk mungkin uh, orang datang mungkin mungkin maka kita kurangkan sedikit daripadanya jadi dalam bahasa bahasa dalam hadis ni kata 1 pertiga ataupun 1 per 4 daripada timbangan satu kita kena kurang saya tak tahu kita nak kata apa Bahasa Malaysia mana kita kurangkan lah Tapi waktu saya kecil-kecil dulu Saya selalu pergi Depan pondok ada saya tempat orang timbang jual getah Jual getah Jadi kita dengar atau kita kata uh, Getah ni satu pikul Tapi kita basi Basi itu maknanya Kita buang sedikit Air-airnya mungkin ada sampah-sampah dalam Pok getah ni Orang yang panggil pok getah Pok getah ni apa ya? Eh? Scrub Ya, yeah, kita scrub. Ha, balas orang kata pok kita kan. Jadi kita basi sikit air basah ha. Itu dipanggil ilmu basi mana ilmu ihtiyat mengurangkan sedikit kadar asar memandangkan perkara yang tersebut. Tapi kalau orang, orang yang tak baik memang kena basi dia masuk kayu lah batu lah dalam air itu tak boleh lah kan. Ha. Jadi itu hadis itu riwayat Imam Ahmad dan lain-lain. Ada juga Al-Bayhaqi -Al meriwayat daripada Sayyidina Umar, Umar kata khaffif 'alan nasi. Kamu rengankan sedikit sukatan itu di atas tuan pokok, fa inna fil mali 'ariyatan wal wati'ah wal akalah. Ada nah, sebab apa dikata dalam harta dalam buah-buah ni ada ariyah. Ariyah tu maknanya ada hadiah yang kita nak beri. Ada wati'ah, wati'ah ni dikata kata al-marah. Orang lalu lalang singgah makan. Dan al akalah memang kaki pemakan. Mari duduk makan sini. Maka kita kena mura'ah. Kena ambil kira perkara yang tersebut. Eh, riwayat ini daripada al baihaqi dan lain-lain eh, katanya mursal. Baiklah. Uh, yang ke seterusnya. <tuh> Al-Kharsu ni. Khars. Atau Khars kerja buat penilaian ini sunnatun an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amara bihi sunnah yang nabi kita sallallahu alaihi wasallam perintahkan pegawai-pegawai zakat dia supaya melakukannya wa amila bihi khulafahu bim lepas pada nabi wafat pun uh, sahabat Abu Bakar ke Sayyidina Umar ke masih lagi menggunakan pegawai-pegawai penilai untuk menilai pokok-pokok ...tama, zabib dan sebagainya kita mengatakan itu di antara yang disebut uh, dalam kitab kita ni baik para jemaah sekalian di antara kisah uh, sahabat nabi yang dihantar oleh nabi sallallahu alaihi wasallam nama dia Abdullah bin Rawahah Abdullah bin Rawahah radhiyallahu anhu dia ni seorang yang apa ni masyhur dengan dengan syair dengan sajak dia kan ha. maka Nabi SAW hantar dia pergi Abdullah bin Rawaha pergi ke Khaybar Khaybar ni begini cerita dia setelah Nabi kita SAW ambil balik Khaybar tawan Khaybar maka Yahudi minta dengan Nabi SAW untuk jaga kebun dia kata kami pandai jaga nanti bagi orang lain pula tak jadi buah jadi bila sampai waktu untuk nak nak buat penilaian, Nabi hantarlah sahabat. Di antara sahabat yang dihantar itu, iaitulah Abdullah bin Rawaha. Kisah ini diriwayat oleh Imam Malik dalam kitab di al muatta Jadi bila Abdullah bin Rawaha pergi, radiyallahu anhu, dia sukalah buat penilaian berapa tamar dalam kebun kebun luas. Maka Yahudi rasa banyak. Eh dia kata banyak ni. Ya Ibn Rawahah, dia kata kenapa banyak sangat ni? Ha, banyak sangat ni. Hmm, dia kata iktar ta'alaina ya Ibn Rawahah. Mu telah banyak ni, Ay. Jadi Yahudi ni jahat, perangainya jahat. Dia buat apa? Fajama lahu huliyan min huliy nisaim. Yahudi ambil barang kemas kepunyaan wanita-wanita dia, bini dia, letak dalam bekas, pergi ke Ibn Rawaha. Ya Ibn Rawaha, hazalak fakhaffif anna. Ni hadiah ni buat balik ke isteri kat Madinah tu. Tapi, alah, kurangkan sikitlah sukatan tu, janganlah banyak sangat. Ha. Ini dia panggil rasuah. Abdullah bin Rawaha seorang mukmin sahabat Nabi, wakil Nabi untuk pergi pergi ambil zakat ni, bukan ambil apa ni hasil tadi, bukannya senang. Maka Abdullah bin Rawaha dia kata, "Ya masyaral ma Yahud. Hei puak Yahudi." Dalam riwayat ni agak lembut bahasa, "Ya masyaral ma Yahud." Ya masyaral ma Yahud. Wallahi innakum lamin abghad khalqillah ilayya. Puak-puak Yahudi ni kumpulan yang sangat aku benci. Makhluk yang aku benci atas dunia ni. Tapi kebencian aku itu tidak boleh menyebabkan aku berlaku zalim kepada kamu. Aku ukur berdasarkan ilmu yang aku ada. Ukuran tama ni banyak ni. Aku kenapa pula kamu kata aku banyak aku buat jahat kepada kamu? Ha. Fama ma'arat fa'amma ma'aratum barang-barang kemah yang kamu beri kepada aku ini ha minar riswah fa innaha suhtun wa ana la nakula barang kemah ni inilah yang dinamakan riswah suhtun barang yang haram aku tak akan ambil Allahu akbar tegas Ibn Rawah Yahudi cuba nak nak mempermain mainkan dia ha, ha. Allahu akbar maka bila Yahudi dengar faqalu Yahudi respon balik kepada Rawaha dia kata bihadza qamatis samawati wal ardu Ibnu Rawaha dengan keadilan inilah tertegaknya langit dengan bumi maknanya kalau kamu boleh makan rasuah kamu boleh tipu kerajaan sendiri ambil sedikit ya sedangkan hasil boleh banyak lagi maka runtuhlah dunia ini jadi kita atas dunia hari ini pun yang jadi masalah kepada kita masalah kepada kitanya masalah rasuah kepiah atas kepala tuan haji tapi masih lagi boleh main rasuah-rasuah Allahu akbar nasallallahu alaihi wasallam ada setengah riwayat lain saya tak pasti kesahihannya tapi Ibnu Rawaha bila di nak dia beri rasuah oleh uh, oleh popok Yahudi ni agak marah dia dia kata ya abna alqirada khanazir hey anak cucu monyet dengan beruk sebab apakan ada di kalangan Yahudi yang buat helah dulu tak mau tangkap ikan pada hari Sabtu kan semua mereka sudah jadi monyet maka Ibn Rawah marah ke Yahudi dia kata abna al qiradah wal khanazir hei bobo anak cucu kera dengan dengan, monyet lah, tapi the, itu masyhur dalam dalam buku sejarah cuma dalam riwayat Imam Malik ini dia tak sebut Ibn Rawah kata ya masyar al yahud eloknya kita pun kalau nak marah setara mana ke orang pun janganlah maki lebih-lebih Janganlah hentam lebih-lebih Cakap sekadar yang perlu sajalah Cakap sekadar yang perlu saja Jadi Alhamdulillah para jemaah sekalian Ini dalam kitab yang saya baca ni Kitab Al-Mu'tamad Dia kata Kharsus timar Membuat andaian buah ini <coughs> Memang wajib Indah budu wissalah ha, Indah budu salah Ketika kita nampak buah tu dah mula masak Sudah tua dah Sudah boleh di eh, Mana tak ada lagi lahak luruh-luruh Ataupun buruk maka ketika itu kita kena buat andaian berapa banyak dalam kebun ini tetapi zakat tidak dikeluarkan sekarang zakat dikeluarkan apabila sudah jadi tamar nanti ha, sudah jadi tamar anggur telah menjadi zabib maka ketika itulah barulah dia buat keluar dia keluarkan hmm, sebab ada hadis uh, Uh, hadis Attab bin Usaid dia kata Nabi SAW alaihi wasallam amar an al anab al inab um, Nabi perintah sahabat-sahabat supaya pergi andaikan anggur tu sebagaimana dibuat andaian kepada tamar wa tu khadhu zakatuhu zabiban yang diambilnya zakatnya zabit bukan diambil anggur dan nakhli nakhil mana buah tamar buah kurma tu zakat dia diambil daripada tamar jadi alhamdulillah para jemaah sekalian Uh, baiklah uh, tentang penjelasan panjang-panjang tengok dalam kitab Al-Muqtamad lah ha? saya sini kita nak cerita je kepada tuan-tuan apa yang berlaku yang pentingnya bagi kita nabi kita sallallahu alaihi wasallam sangat suka dengan para sahabat dia berlemah lembut dia tenang-tenang dia dengan para sahabat ada kalanya dia uji para sahabat untuk nak tengok uji minda kita panggil kita pun boleh jugalah bila kita berjalan kawan-kawan kita buat kuis buat apa ni teka-teki dia panggil uji minda untuk Uh, apa ni menenangkan suasana. Baiklah para jemaah sekalian setakat itu lah. Insya-Allah kita jumpa lagi dalam siri yang akan datang dalam hikayat yang seterusnya insya-Allah. Subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.